saya Technician Wiki. So Wiki hari ini nak bagi tahu satu solution lah. Okay, untuk iron, silver star scheme iron yang customers beli secara online ke dekat kedai ya. Alright, so iron ni kadang-kadang customer complain. Alright, ada few customer lah yang complain bila pasang tube air, air dia meleleh, air dia terus meleleh, so dia tak non-stop lah, dia tak belum tekan lagi, belum tekan lagi benda ni, air sudah meleleh keluar. Okay, first of all, macam mana kita nak solve? Sekiranya iron tu tak ada apa masalah, iron boleh panas, tapi air saja dia tengah keluar. Okay, so customer kena buka bahagian ni ya, right? So bahagian ni customer kena buka lah, pastikan iron tak panas, right? So just buka skru ni. So bila kita buka skru ni boleh nampak, right? So kita just buka keluar skru ni. Okay, so dia ada satu hose holder, right? Nut. Lepas tu dalam dia ada, kita keluarkan dalam dia, right? So dalam dia ada satu barang macam ni. Atas dia rubber dengan satu spring. Okay, so dua benda ni yang tahan airnya flow lah. Alright, so untuk iron baru dia mesti ada bagi extra rubber. Alright, so iron baru dia mesti datang dengan extra rubber. Alright, so iron baru macam ni lah. Alright, so dalam plastik iron baru dia mesti ada extra. Okay, extra. Okay, boleh nampak dekat sini ada extra rubber, extra spring, dengan satu dawai untuk bersihkan lubang kalau lubang iron sumbat lah. Okay, so boleh nampak ah. So rubber ni actually dia duduk dekat atas benda ni lah. Alright, so yang ni duduk dalam solenoid. Okay, so rubber ni atas. Kadang-kadang rubber ni dia aus. Okay, so air akan leaking lah. So boleh nampak ada lubang ni, yang ni pipe holder. So dia tutup macam ni. Alright, so kadang-kadang rubber ni aus, so dia tak boleh tutup rapat lah. Satu lagi, satu masalah, spring ni punya tension tak cukup. So macam mana kita nak solution dia? Macam mana kita nak stop air dia daripada leaking? Okay, so ambil spring ni. Okay, ambil spring ni. Lepas tu kembangkan dia, kembangkan dia, tarik dia macam ni sikit, tarik dia, jangan tarik terlalu banyak, kembangkan dia sikit saja, kita panjangkan dia, daripada standard kita panjangkan dia sikit. Okay, then kita angkat spring ni, kita masukkan dalam. Okay, kita masukkan dalam. Alright, kita masukkan dalam. Alright, okay, so saya tunjuk balik ya, nampak ya, kita masukkan spring tu dekat benda ni dan kita letak dalam iron. Alright, nampak dia duduk. Okay, alright, then kita letak pipe holder dan kita kunci balik. Okay, kita kunci balik barang ni. Okay, boleh nampak kita kunci balik barang ni. Okay, kunci ketat. Alright, sudah kunci, problem dia sudah solve. Okay,